Oke guys, ini kita punya tim guys. Ini ada Elena. Elena. Ada pawang monyet. Ada Katoy. Ini sipu abon bilun kita guys. Ini ada sipu abon bilun. Call dari malam tadi udah ada Justin dengan Amar family. Oke guys, kenapa gelap nih ya? Pusing sini ya? Ini dia. Baru nampak nih Amar family. Jangan lupa subscribe channel bang. Dama channel dengan Akatoy. Jangan lupa pergi ke Amar channel lagi ya. Amar family. Amar family ya. Ini kita punya tim guys. Oke, hari ini panas. Abun. Di sini ada Elena. Elena. Elena Lady nih. Pergi ke channel Elena Lady juga guys. Oke. Mantap. Nanti kita sama makan dengan tua. Kita bersama dengan tim. Naik nih guys. Kita naik 4x4 ya. Kita naik belakang. Perempuan semua. Dengan budak-budak semua naik depan. Kita naik atas. Kak Sarawak, sampah Sarawak. Sampai tiga keluarga yang masuk dalam kereta. Kita naik 4x4 guys. Ada pawang monyet belakang. Justin, apa perasaan anda ikuti aktiviti menangkap babi hutan ni? Seronok. Lepas tu nak tengok babi. Tengok babi. Ini dia. Babi. Pau monyet kita. Hei, siapa tak kenal pau monyet? Anak-anak. Oh video. Oh ini legend akhir tu. Lima tuan. Laluan kita betul-betul ekstrim guys. Ni. Ada lagi. Ambil dan ke tebing kin. Okey. Sikit dekat atas kali uliah kan merurut ke dekat retau ke. Ribas. Okey. Abun venture ini hari guys. Okey, turun je po. Turun je. Sudah ada dia. Okey, gostan je. Gostan. Dah biar. Okay, Lurus. Thank you.
Oke guys, itu dia. Laluan dia memang ekstrim guys. Kita jalan semua potong pakai pokok ni. Pakai parang. Wah. Tu si pua bun bulun kita. Wow. Oke. Okay. Nih kita punya tim guys. Jun, stay tune. Oke guys. Kita dah siap pasang. Siap jerat pasang. So kita tunggu hasilnya selepas 3 hari. 3 hari. 3 hari 3 malam. 3 hari 3 hari. 3 hari 2 malam. 2 malam. Oke. Okay. Tu ada apa? Eliana. Elena. Nafis. Abang Nafis. Abang Nafis ah. Abang Nafis channel. First time masuk hutan. Seluruh kada. Okey. Seluruh kada. First time masuk hutan. Jerat kita ya. Ini jerat kita. Kita pasang dengan Aki Atoy tadi dengan abun pirun ya. Kita tunggu dalam masa 3 hari nanti kita check lagi. Okay guys. Stay tuned. Anda baru dia pecah-pecah ni tu. Dia tahu. Mana dia dekat atas ni eh? Lorong pergi dan balik dia. Okey bun, kita ikat tali. Ya. Tali perangkap dia ni. Nanti kita cek kira siapa yang kena nanti. Okey, atoy atau pau monyet. Kalau kena dua sekali pun bagus. Oh, bagus rezeki tu. Okey, semoga dua-dua jerat kita ini mendapat hasilnya lah. Semoga harap-harap babi tu dia tak ubah haluan lain lah. Tapi lain. Pok, ente orang benuh hiking. Oh, tanya. Bukan gonggok. Kalau dia kena